Pernah tak rasa macam lemas dengan maklumat? Data, statistik, carta, ada kat mana-mana dunia ni kan? Nampak macam kusut dan serabut je. Tapi kan, sebenarnya ada satu alat rahsia yang penyelidik guna untuk ubah semua kekecohan ni jadi sesuatu yang jelas dan masuk akal. Hari ni, kita akan bongkar alat tu. So, soalannya sekarang, macam mana diorang buat benda ni? Macam mana diorang tengok dunia yang kompleks dengan perangai manusia yang macam-macam atau pasaran saham yang kejap naik, kejap turun tu dan tukarkan jadi data yang boleh dianalisis? Mana diorang mula? Jawapannya sebenarnya terletak pada satu idea yang nampak macam simple tapi sangat berkuasa. Ia adalah blok binaan asas yang jadi tulang belakang untuk setiap kajian, setiap analisis data dan setiap penemuan saintifik. Dan benda tu ialah pemboleh ubah. Fikirkan macam inilah, apa-apa je yang kita boleh ukur atau kira. Umur kita ke jenama kereta yang kita pandu atau ha, berapa cawan kopi yang kita minum hari ini. Semua tu adalah pemboleh ubah. Inilah alat yang kita guna untuk tangkap dan ukur dunia di sekeliling kita. Okey, sekarang kita dah kenal apa tu pemboleh ubah. Jom kita cuba susun dia. Langkah pertama dan yang paling penting sekali, kita kena bahagikan semua pemboleh ubah ni kepada dua keluarga besar. Cara kita asingkan ni akan tentukan macam mana kita nak proses data tu nanti. Ha, macam yang kita nampak ni, sebelah sini kita ada pemboleh ubah kualitatif. Yang ni cerita pasal kualiti atau ciri-ciri, macam kita letak benda dalam kategori. Sebelah lagi pula, kita ada pemboleh ubah kuantitatif. Yang ni pula ukur kuantiti atau jumlah, benda yang melibatkan nombor dan kira-kira. Senang cerita, kualiti lawan kuantiti. Itu je beza utama dia. Jom kita tengok keluarga yang pertama dulu. Pemboleh ubah kualitatif yang ni tugas dia cuma nak letak benda dalam kotak atau bagi label je. Dia bantu kita kelaskan dan fahamkan data tanpa perlu guna nombor yang rumit. Cuba tengok contoh-contoh ni. Jantina, kumpulan darah, A, B atau O atau tahap pendidikan. Semua ni kan label je. Tak ada kira-kira pun. Kita cuma kelaskan maklumat. Malah benda macam tahap kegembiraan, walaupun ada urutan, ia tetap dikira sebagai kategori, bukan ukuran yang betul-betul tepat. Jadi kalau nak ikut definisi rasmi, pemboleh ubah kualitatif ataupun kategori ni adalah label yang kita guna. Ia cara kita susun orang atau benda berdasarkan ciri-ciri yang sama. Simple je kan? Okey, jom kita beralih pula ke keluarga kedua, kat mana nombor jadi hero. Ini ialah pemboleh ubah kuantitatif. Semuanya pasal mengukur dan mengira. Tapi ha tak semudah tu. Dalam dunia nombor ni pun ada dua jenis yang berbeza dan faham beza dua ni memang sangat penting untuk analisis yang betul. Yang pertama kita panggil pemboleh ubah diskret. Senang je nak faham. Fikir pasal benda yang boleh dikira satu-satu, mesti nombor bulat. Takkanlah kita ada adik-beradik 2.5 orang kan? Mestilah sama ada 2 atau 3. Ha, itulah idea dia. Contoh dia memang ada kat sekeliling kita je. Bilangan adik-beradik kita, berapa kali seminggu pergi ATM atau berapa banyak barang kita beli online hari ini. Setiap satu tu adalah nilai yang boleh dikira dan berasingan. Okey, yang kedua pula ialah pemboleh ubah selanja. Yang ni pula kita boleh ukur dengan sangat terperinci. Nilai dia boleh jadi apa-apa je dalam satu julat termasuklah nombor perpuluhan. Contohnya tinggi kita Mungkin bukan betul-betul 165 cm tapi boleh jadi 165.3 cm atau umur kita kalau kita kira betul-betul harga saham atau kadar faedah pun sama semua ni adalah ukuran bukan lagi kiraan dan dia boleh jadi sangat spesifik Ha, yang ni lah beza paling besar dan paling penting sekali. Macam yang disebut, kita boleh buat kira-kira matematik dengan pemboleh ubah selanjar. Cuba fikir, kita boleh kira purata ketinggian selanjar untuk satu kelas kan? Tapi kalau kita dapat purata adik-beradik diskret 2.7 orang, apa maksud dia? Pelik kan? Ha, sebab itulah kebolehan untuk buat kira-kira matematik ni yang buat pemboleh ubah selanjar ni sangat power dalam analisis statistik. Okey, kita dah cover banyak benda. Jom kita kumpulkan semua maklumat ni dan tengok balik dalam satu gambaran yang lebih jelas supaya kita betul-betul faham beza utama dia. Okey, jadual ni dah ringkaskan semua untuk kita. Tengok baris bentuk, kualitatif tu kategori, kuantitatif pula nombor. Lepas tu, tengok baris operasi matematik. Ha, yang ni paling kritikal. Data kualitatif kita tak boleh buat kira-kira, tapi data kuantitatif boleh. Contoh pun jelas, jantina lawan umur, etnik lawan tinggi. Memang jelas gila beza dia kat sini. Okey, so mesti ada yang tertanya-tanya, kenapa kita kena tahu semua benda ni? Penting sangat ke? Jawapannya, ya, sangat penting sebab inilah asas tapak untuk semua benda dalam penyelidikan. Sebabnya macam ni, pengelasan ni bukan setakat teori dalam buku teks tau. Kalau dari awal lagi penyelidik dah salah kelaskan pemboleh ubah dia, habis satu kajian tu boleh jadi tak betul. Jenis pemboleh ubah yang kita pilih akan tentukan soalan apa yang boleh kita tanya dan jawapan apa yang akan kita dapat. Tengok je proses ni. Semua benda mula dengan kenal pasti pemboleh ubah. Langkah ni akan tentukan macam mana kita kumpul data dan akhirnya macam mana kita analisis hasil kajian. Dia macam domino yang pertama. Kalau yang pertama ni jatuh salah arah, yang lain semua akan ikut. Dan benda ni bukan untuk penyelidik je tau. Setiap hari, kita dihujani dengan macam-macam data. Kat berita, dalam iklan, masa kita bersembang pun ada. Bila kita faham benda-benda asas ni, kita ada alat untuk soal dan faham maklumat tu dengan lebih baik. Ini macam satu skill, skill untuk jadi celik data. Jadi sebagai penutup, saya nak bagi satu cabaran. Lepas ni, masa tengah buat kerja ke, tengah jalan-jalan ke, cuba tengok sekeliling macam seorang penyelidik. Apa pemboleh ubah yang anda nampak? Warna kereta kat jalan raya tu? Kualitatif. Harga secawan kopi yang anda beli? kuantitatif selanjar, bilangan email yang belum baca dalam inbox, kuantitatif diskrit. Bila kita dah mula perasan, kita akan nampak rupa-rupanya data ni memang ada di mana-mana.